Oh shit! Why could that shot? Oh, the murder. What did? Got hit. I don't know where he is. Wait, I tagged him, but I'm down. Where the hell were you? Oh, you stand back! Hey, what the fuck? Oh, how is he not dead? I hit him once. Yeah, package. Package? Head drop. You. Fuck him, Boldies. What the fuck? No, let me check. I see one naked. Black. Are you black, Luffy? No, there's the naked outside. Just kill. Maybe it's side down. Oh, yeah, there's two. There's a fucking hacker there. I'm gonna kill him. Saitama hacker, by the way. Be careful. Hacker? Yeah, no miss. He will fuck you up one. No wonder he's... I think I'm both. I'm fighting one of them. Help me! Did they die? Both of them. Nice. Only one. Yo, that shit. Oh, he took yeah, too much shot. He should be low, man. I shot him 2 times. Who's on shooting me now? Me, man. Guy down. He's down. Fuck, I don't know what else. Oh, the guy spawned, is it? Yep. Who's that satellite? Jump? Oh, I see. Wait, are they all dead? One more, right here. P250, shoot. Me. Okay, I'm coming. Nico with armor. I shot him. Oh, nice. Is he dead? Yeah. Where's the arrow guy, huh? Below the rocks. You see the external stone wall? External wooden gate? Okay, you see where I'm shooting right now? You see a set pop up? Yeah, one guy on the left side of the base. Hit the guy and with arrow. Oh yeah, I see the arrow. Damn, I shot one guy. He's dead. Fully dead. Shot me as well. Oh, two. Oh, yeah. I shot another guy. He's total dead. Who's that guy? Who's with the ball? Inside the house.
Bukan. Nak berak. Ui, ada tembak. Susah, dah hard. Kita nak push, kita nak push. Hello? Sari. Dia orang kat luar gate tu. Ah, almost. Dia orang kat luar. Yo, right side, right side, bro. Headshot. There's a bow guy on right side. There's a bow guy outside. They're there, right side. Right side, right side. They're all there. Alright. Pew pew. Pew pew. Pandai dia main duduk-duduk tingkap. Headshot. Nice. Dia tak mati lagi. Oh, dia mati dah. Ada sleeper luar. Apa nama? Ayuh, badan aku. Oh, nice. Eh, aku tak mati. Tak mati pun. Hit. Yup. Kau ni hit. Hit one. Dia tahu pun. Adik kau mayor kat sini kan tu. Eh? Adik kau famous kat sini tu. Dia friendly kat semua. Fuck. Nak AB hero tu. Aku nak headshot naked tu. Haa, ambil kau kena. Dia tahu sama je? Tahu. Aku dah habis hero. Ui nah, aku ada. Mana? Ui! Dia nampak bodoh kat sini. Oh, dia ada tak tahu sebelah, sekoi. Hit. Kau hit kan? Hit. Serang push. Lag. So, pergi belakang mata, pergi belakang tu. Dia dah hit lah, dia dah hit. Aku depan. Kau mati ke? Tak. Yang minggu tu yang bagi pump kan tau. Dia bunuh kawan dia tu. Kau kat depan kat belakang? Aku tengah seorang dah mati, Oh, clear lah pakai instinct. Tu siapa? Weh, belakang kau. Ada orang. Aku tahu. Aku tengah healing doh. Jangan bagi aku panik. ada orang kat tower duk di gigi Fukima. Kau boleh satu baik. Jump. Mana lagi sorang rumah? Mana lagi sorang rumah? Mati kan? Oi, tak mati! Aku pula dia mati. Pinggang aku, semua kau mati. Ambil panggang aku tu. Kau debut, dia masuk. Eh, aku pinggang aku cepat. Aku low. Oi, dia naked. Pinggang aku dulu. Oh, fuck, what the? Dia ada naked, sial. Bodoh ada barricade kat dalam bush, aku kimak. Ya.
Kau bagi mana? Ah, aku kill. Nice. Yeah. Kau play back, kau cari back. Mamat tu tadi, dia dah tak ada peluru kau tahu. Oh. Kau ambil farm aku, boy. Farm aku. Habis 2 info dah dia. Jom. Siapa kena pedang? Aku ada aku pedang kepala dia. Tinggal kan. Cepat mana bolt tu? Kedoi. Aku dapat bolt. Nice. Tak. Nah, aku datang, aku boleh jalan ni, Aku jalan dikit datang. Headshot dia, hit die. Tahu guy die. Fuck, kau tak ada barang bag kan, Tak ada. Fuck, mana AK dia? Jalan. Jalan aku, jangan aku lepak. Cepat bodoh. Aku tengah looting. Dulu. Oh shit. Belum. Ah, kurang. Fuck. Tak sempat. Kau dah hidup ah? Aku hidup ah, aku kat base. Datang. Oh, kau hidup kat base ke? Aku ada back. Pati kita bawa back. Sekarang kita tahu mana aim ah. Rumah tu senang bodoh noob. Kita bunuh aku lagi doh. Tolong abang bangun. Kau tak mati ke? Bangun. That was fun. Is that our shit metal though? I'm dead. Fuck. ABC kau nak. Okay, I got screen back there, don't hold it. Coming back. I think he gonna loot me or not? Yeah, don't worry. I have full step. He shooting miss, he shoot. Get naked. Mimi, I'm running in front of the field like crazy woman. Oh, mushrooms. Dead ah? No. I just said. They very bad, you see. They suck more, some magic. The fuck that song, man? Ah. Baby. Kau nak pergi mana ni? I think he called his friend. Yeah, all his friends here. It's me running naked. Nampak bawah dia foundation kayu. Boleh tu. Hit one kat atas. Ah, miss. Fuck. Nabut. Miss. Tung lah pun. Best 2 main. BN. Lepas sekarang Habis lah bulu. Bongok je. Dia bawa kira dengan error dia tadi. Who's dead? Sama mati. Dia mati. Kau mati. Shot. Shot. Nice. Tak drop lah weapon dia. Tak drop lah. Oh, ada lah. Shot. Nice. That's a lot of headshot, man. Perfect. Apa ni UBC? Ni wooden.